Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong, Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Ahmad Shah Al-Musta'in Billah. Maka inilah diisytiharkan bahawa istiadat pengurniaan surat cara pelantikan dan istiadat mengangkat sumpah jawatan dan setia serta sumpah simpan rahsia oleh Yang Amat Berhormat Tan Sri Datuk Haji Muhyiddin bin Haji Muhammad Yassin sebagai Perdana Menteri Malaysia dizahirkan sekarang. Ampun sembah patik pohon diampun. Dipersilakan menghadap Yang Amat Berhormat Tan Sri Datuk Haji Muhyiddin bin Haji Muhammad Yassin, Perdana Menteri Malaysia. Sebagaimana yang mungkin dibenarkan dengan khas oleh Yang di-Pertuan Agong.